إياك كَنْ وإياك نستعين كَنْ الصراط اللَّهِ صراط الذين أنعمت عليهم ولا حول ولا قوة إلا بالله على الله توكلنا بسم الله الرحمن الرحيم قال معلق صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم قال معالي رسول الله صلى الله ثم جاء المصنف بفاء التفصيل ليبين ما اجمله سابقا فقال معرفه النعمه تصفو وتحقق وتحقق بثلاثه الاشياء بنور العقل اي هدايه العقل لإدراك النعمة ومعرفة الأولويات فتقدم الأهم على المهم والواجب على النافلة فشم البرق من وأصل شم في اللغة هو النظر للسحاب لتوقع المطر ويقصد هنا بالمعنى القلبي أن القلب iza stanara bin nuril hidayah muntabihan min ghaflatih tatawallada fihi sahaibul hidayah kemudian penulis menggunakan huruf fa sebagai perincian dipanggil fa tafsiliyah ada ngaji nahwu ditahulah Manfaat tu fa'amma Ya pada lapas amma Fa'amma Tu fa' dia panggil tafsil Untuk man menjelaskan perkara yang telah diringkaskan sebelum Sebelum disebut dengan Man ijmal kemudian Didatangkan dengan tafsil Itu dia panggil fa'u tafsil ya untuk menjelaskan perkara yang telah diringkaskan sebelumnya tadi. Kemudian Tuan Pengarang atau beliau berkata bahawa mengenai nikmat menjadi jernih dan hakikat dengan tiga perkara. Ya. Faqala ma'rifatun nikma tadi ha tasfu dia menjadi ni wa tatahaqqaq dia menjadi lebih mantap lebih tahqiq dengan misalah satil asyak dengan tiga perkara. Eh, maknanya ma'rifat itu akan jadi terang. Mafhum ni kalau tidak ada ni ma'rifat menjadi malap. Makrifat tu ada tapi malam ah ya. ha? Bila malam tahu je lah kan Bila kita berjalan malam Lampu kita tak berapa nak terang Kita berjalan tahu ni laju ya? Silat-silat terbabas Silat-silat terkentam Yang ada track macam-macam boleh berlaku Maknanya bila berjalan dalam keadaan tidak terang Membawa kepada resiko Banyak tu maksudnya Ni resiko rohani lagi besar Daripada resiko jasmani Jadi perlu ni kita pada Nur ya? Perlu kita kepada ah ha, maknanya tahqiq maka tahqiq dia pertama binuril aql ya apa makna nurul aqli ai ai tafsir ya dia kata hidayatul aqli di idrak nikmah wa ma'rifatul aulawiyat maka dia kata cahaya akal mana akal tu ada kala dia cahaya dia terang ada kala malap ada kala jam terus macam orang kopi tu akal dia habis tak ada akal dia tak ada dia akal ada dua satu ada panggil aqlul gharizi satu lagi dia panggil aklul Nafi' Aklul gharizi tu wangkapi buat dia. Tiga kali tiga, sembilan, empat kali empat, enam belas. Kan? Haa, ah, dia tahu tu. Bahkan kerja-kerja dunia lain dia boleh. Itu dia panggil aklul gharizi. Ada pun satu lagi dia panggil Al-Aqlun Nafi' Akal yang membawa man manfaat kita sampai ke akhirat. Haa, tu akal yang disuruh dengan nur. Nur hidayah, nur ma'rifah. Membawakan akal tu ada cahaya. Kalau tak ada cahaya... Dia berakal tapi macam tak berakal lagi. Ya, nampak ada akal tapi Quran kata apa? Ulaika kal an'am balhum. Dia macam binatang kaki empat bahkan lebih susah, Ya, profesor pun sesat Profesor tak ada nur akli tak ada. Akal digelap, dia penuh dengan pertama bahaya apa? Zulmatul kufri. Bila akal dah dibalut dengan zulmatul kufri apa? Ya? Dia tak nampak cahaya. Ya. Kalau kita orang beriman ni dah ada cahaya akal tapi tak terang sebab apa? Banyak lagi ya zulmatul maasi zulmatul ghaflah kegelapan maksiat kegelapan kelalaian hati yang mengacau ya dia mengacau perkembangan akal kita yang sepatutnya sehat tapi dia jadi terganggu patut dia mudah nampak ke keesaan Allah kebesaran Allah tapi payah nak nampak ya malam nampak hilang tak hilang sebab apa sebab ditutup oleh gelap ha, gelap maksiat gelap mungkar yang bertapak ya atas tapak besar apa zulmatul ghaflah ya kegelapan kelalaian tu paling usah sebab dalam tarikat sufiah Diperang habis-habisan raflah kelalaian supaya hati kita, hati kita sentiasa hudur dengan Allah subhanahu wa ta'ala dapat terang ha. jadi cahaya tu itulah bimbingan akal mana nurul akli ya nur akal tu Allah Allah serta menyedari keutamaan dalam kehidupan dengan ada nur akal tadi dia boleh idrak akan nikmat dia kenal nikmat sebab orang kalau tak kenal nikmat dia hanyut ha, tu. kemudian ma'rifatul awlawiyat dia mengenal perkara yang terutama ya sebab kita kena ada fiqhul awlawiyat kepahaman keutamaan wajib dengan sunat ha, kena dulukan wajib ya ini main semangat rajin wajib terhati Mayang sunat rajin semangat ibadat Itu banyakkan tertipu ya? Eh? Kata Syekh Ahmad Az-Zarruq Kebanyakan orang tertipu Rajin ibadat sunat Tidak ada ilmu tak ada Ya rajin buat ibadat oh, tunggu, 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 Kita ambil semayang Tumit pun tak rata bersuai <tipu> Mayang dah seratus rakaat tadi Apa pun tak ada Fakullu Eh Fakullu man bi ghairin ilmin ya malu amaluhu mardud la tun siapa beramal tanpa ilmu amal dia mardud ditolak la tuqbalu tak diterima mana tu sangat daripada dia sebab tu dia dia mendahulukan kewajipan kewajipan amalia dengan kewajipan apa dia ilmiah dia kena kewajipan ilmiah dulu ilmu dulu ilmu al imam al ilmu imam amal wal amal tabi'uhu ilmu tu imam bagi amal amal tu tabi' uh. eh ilmu tu matbu yang diikut ha tu. Jadi, oleh kerana dia apa? Tidak ada fiqhul aulawiyat, dia tertipu dalam ibadat. Jadi, ibadat tiba-tiba tak kenal mana wajib, mana sunat. Wah, jen ibadat kita tanya dalam semayang ni. Fatiha wajib ke tak wajib? Fatiha. Fatiha sunat kot. Ada satu tempat kita mengajar makcik-makcik tua-tua, kesian. Ini, ini. Jadi, kita test tanya rukun semayang. Tanya, Fatiha apa makcik? Fatiha. Fatiha. Sunat kot. Ini. Allah, kesian. Ini, ini dan nak menangis dia tengok si anda tua dan tapi alhamdulillah lah hujung umur dia nak belajar ni <laughs> kalau dia rajak tu dalam jahil bukan ni mati ah tak Allah, tahu dia bukan teka je <coughs> ah ha. tu menandakan dia membina ibadat tanpa eh, ilmu. el ibadat mencacakkan tiang <coughs> di tengah laut habis tenggelam tenggelam ah ha. tu bahaya Jadi, tidak ada faikul aulawiyah kepahaman keutamaan tu mana berutama, wajib perlu diutamakan kemudian so, sunat ha, tapi wajib tak boleh hmm. yeah. ya dia kena dulu Jangan tinggal wajib dengan sebab sunat. Ha, cuma kalau buat wajib dengan sunat sekali tu tak apa. Ya. Ha nama bulan puasa ni banyak satu persoalan kata-kata timbul. Tiap-tiap tahun ditanya macam tak paham faham kan? Boleh tak nak yang tarawih kita qada banyak lagi. Soalan tu tiap-tiap bulan puasa timbul. Kan? Tak apa diingat tak tahu punya. Ini benda tu mukhtalaf. Kalau ikut pendapat yang syadid Syekh Abdul Aziz Al-Maribari ya, pengarang kitab Fatul Mu'in anak murid bagi Ibn Hajar ya, Al-Haytami ha, ulama fiqah besar dia kata haram dapat dia haram tak boleh buat semayang sunat terawih kalau kadak tak boleh lagi ha, ya. tapi yang pelik dia dia kadak masa bulan Ramadan ni Imam Salam dibangun Imam Salam dibangun tak Imam berbening yang sebelah bulan apa dikira tu ke mana dia tikap dia duduk dia goyang kaki kat kedai kopi ni Sebelah bulan tak kata, di bulan Ramadhan ni pun nak kata. Itu ha, pelik juga. tu. Itu mengandung dia tu, ha. tu pendapat si Abdul Aziz Al-Manibari. Haram. Tapi pendapat Mu'tamat imam An nawawi dalam majmuk boleh buat semayan terawih. Tak ada apa boleh buat. Dengan syarat, kadak jangan tinggal. kalau terus buat. Semayan terawih buat. Tak ada apa. Ya? Ha. Ingat tu. Jangan bulan puasa lagi. Kita tanya lagi. <laughs> Saya kill ke lah <dalam> kepala. <laughs> tak boleh ingat itu semua masalah Kita ingat-ingat Pertama masalah tu mukhtalaf jawab dia Ada ikhtilaf Maka bila mukhtalaf mana kuat Kuat pendapat Imam Nawawi ya, yeah? Imam Nawawi sebut dalam majmuk Syarat muhazzab Boleh buat dengan syarat Qadak wajib straight jalan Jangan tinggal ya, yeah? Jalan qadak macam biasa Selik-selik kita buat sunat Terutama tarawih boleh ha, tu. Dia kalau dapat Syekh Abdul Aziz Al-Maribari Pendapat dia ketat Kata tak boleh Mana nak ambil untung Modal tak lepas lagi Kata ya? Yeah? ha, tu. Itu pendapat dia lah Dia lalu hilaf PKH Dengan mendahulukan yang lebih penting Itu mana awlawiyat Daripada yang kurang penting Dan mengutamakan yang wajib Berbanding yang sunat Wajib dengan sunat Mana kena dulu Dulukan wajib Daripada yang su, Yang sunat Atau maknanya Benda penting Dunia dengan akhirat Mana penting Akhirat lebih penting Akhirat dan matlamat Kita nampak ke sana Dunia ni sambilan dia kalau bertembung urusan dunia akhirat, urusan akhirat kena dulu. Ya, begitu juga antara khalik dengan makhluk. Itu yang paling besar kan ni. Pencipta dengan makhluk, mana kita nak menghadap? Uh, menghadap pencipta lah. Kalau bila kita sentiasa bertawajuh menghadap kepada khalik bukan kepada makhluk. tu. Ha. Yang kedua menyaksikan kilauan anugerah ilahi. Dipanggil syam barkil minnah. Ha. Tu. Syam Barkil Minnah Syam Mu'asyam Al-Syam Iaitulah Bark Kilawan Kilat Maknanya apa kita sentiasa duduk dalam apa Kilawan Minnah Kurni Tuhan yang tidak teringga Asal makna dia apa ha, Syayamah Syayamah Ya Asal makna Syayamah Pilurah pada luar Huan Nazar ialah melihat awan untuk mengharapkan turunnya hujan ya wan nazar lis sahab dia hujan dan konteks makna hati ia bermakna apa apabila hati diterangi dengan cahaya hidayah dan terjaga daripada kelalaian sebab ada sinaran tadi maka akan lahir dalam dirinya awan-awan hidayah yang membawa kepada kesedaran akan nikmat dan anugerah ilahi itulah matarul hakikah mana hujan hakikat akan turun iaitu makrifat yang sebenar akan tu akan turun nah, itu di antara apa tiga perkara penting kemudian <tik> fa'iza takasarat wa tarakamat tawallada fi halal alladhi yubshiru binuzuril al matar alladhi yakunu sababan lil hayatil qalbi wa inbatil asjarul ma'ani wa samarat samaratil haqa'iq maka apabila awan-awan hidayah itu semakin berkumpul ya eh? ha ditasbihkan dengan awan hidayah dengan awan berkumpul banyak gelap dan bertambah ya akhirnya kilat barak tadi pun ya memancar menandakan akan turunnya hujan begitulah hidayat dalam kalbi dia masuk makin terang ya cahaya makrifat lagi dia akan buka dapat makrifat besar itulah rahmat dan anugerah ilahi itu hujan ya, menjadi sebab bagi kehidupan hati kalau hujan menjadi kehidupan bagi tanaman maka ha, hujan makrifat tadi apa nama tu kilat-kilat ya, eh, yang disambar dalam kalbi insan daripada bah daripada hidayah petunjuk tadi membuahkan akan hati tadi akan apa ayatul ma'rifat buah-buah ya tu buah, buah hakikat dia eh, panggil saramatul haqaiq segala buah-buah kepahaman ma ma'rifat akan dibuka menyuburkan perjalanan rohani seorang menuju ilahi ya, eh, bila dia terbuka maka perjalanan dia makin terang makin lazat dia dengan Allah Subhanahu wa taala وهذه السهب وهذه السهب تكون على سورة الخواطر ملكية ملكية أو رحمانية أو كليهما إن كان القلب سليما صالحا وإلا تكون نفسانية wa sahwiyatan wa syaitaniyatan tatawalladu minha al maksiatu wal ghaflatu wal khairatu wa hadhihi suhub dan ini jamak daripada sahab. suhub awan-awan tadi -awan ha tu sebagai gambaran ya awan-awan qalbi -awan itu awan-awan hakikat du gambaran lintasan-lintasan yang bersifat malaikat ya mana khawatir malaqiyatin khawatir yang dimaksudkan pada malaikat malaikat yang meniup hati apa nama mulhim ya malaikat mulhim ditiup semua hakikat daripada ta'ala ni sandar ya majas hakiki semua minallah ataupun dipanggil rahmania ya bentuk malaikat rahmania bawa rahmat atau kedua-duanya sekali ya au kilaihi mata kedua-duanya bila tu fah ya. in kanal qalbi in qalbu saliman salihan ha jika ada hati itu sejahtera dan baik apa hati yang sejahtera hati yang tidak terikat dengan makhluk itu hati yang sejahtera ya yaumala yang fa'umalun wala banun illa man atta bi qalbin saliman makna qalbin salim Fasarhu Ibn Atta'ila As-Sakandari Mentafsirkan oleh uh, Ibn Atta'ila As-Sakandari Maksud Qalb Salim Qalbi yang ketiga di dunia Dia tidak terikat dengan makhluk Mana Qalbi dia tidak duduk Di dalam alam mulki Qalbi dia telah menyeberang Alamil malakut wal jabar Berlazat dengan Tuhan Jasad dengan makhluk Rohani sentiasa dengan Allah Itu dia panggil Maksudnya alamil malakut Jawarud dan seterusnya lah, Memandang kebesaran Tuhan Itu dia panggil Qalbin Salim kalau kalbi yang makhluk tapi belum salim ya kalau kalbi itu masih rosak lagi pasit mana tadi Aduh. jika tidak wa illa ya wa illa ay wa in lam yakun kalau kita dua illa wa illa pada hangnya ya tunggu saya sebab tunggu jelah orang dah baca kitab yang pandan ni kata wa ilah wa ilah padah lah tu orang dah su pada su tu aja tangkap kepala sikit tunggu surat dah habis dah padan baca kitab besar-besar dia tahu aja kitab kecil ya besar-besar wa illa ay wa illam takun ya wa illa atakunu niyatan jika tidak maka ha, lintasan lintasan itu jadi nafsaniah dibangsakan dorongan nafsu dan yang rendah ya syahwaniyah dibangsakan syahwat dorongan nak nafsu ya kalau sekiranya kalbi kita tidak salim bermakna kita kalbi kita tak sejahtera terikat dengan makhluk ah dosa kita lah memang kepala otak dia semua nafsu ya. pemikiran dia nafsu duduk bangun dia nafsu perjalanan dia nafsu dan syaitaniyah lebih teruk dia perangai macam syaitan rupanya makhluk perangai syaitan dengan syaitan tuan-tuan syaitan. syaitaniah bisikan syaitan sentiasa mendapat tempat dalam kalbi dia sebab apa sebab hati dia tidak salim sebab tu perlu perlu zikir bawa dulu suluk dia tembak sono tuan bak kesan dia dapat bila dia tembak pum dalam suluk dia berasa perubahan ya kelazatan dia dengar Allah Taala bila bila tumbangkan nafsu, unsur syahwa, niat syahwa, syaitania, syaita, syaita nafsa, niat nafsu, dia tumbang aja bahawa dia dapat tegak dan berlazat dengan Allah. Tidak ada nikmat paling besar melainkan nikmat dengan Tuhan. Wa itmamun na'im bin nazar ila wajhil karim. Nikmat paling besar bila kau terbuka dengan Allah Taala. Itu saja makna, ya. Habis. Yang daripadanya lahirlah maksiat, kelalaian dan kebingungan. Manusia bingung khairah tak tahu nak pergi ke mana. Padahal matlamat dia jelas wa anna ila rabbikal muntaha kepada Tuhan kemuncak kamu. Dia tak boleh nak cari jalan Tuhan, bingung, jauh bodoh. Ya, orang tak menjalu jalan Tuhan, tu orang bingung walaupun nampak atas dunia dia profesor tu bingung sebenarnya. Bodoh dan bingung tak di jalan ketuhanan, tak di jalan makrifat, jalan ke akhirat tak tahu. Ya, dan tenggelam dalam lalai dan lalai apa? Tak nampak. Orang lalai apa dia tahu? Akhirnya tercebur dalam maksiat kemungkaran itu. Nah, tu. Tatawal ladu mana terberanak lah bahasa lama Tatawal ladu mana terberanak lah dia Mana terberanak terjadi dan tercabang daripada dia Maksiat, ghaflah, khairah ya, Mana orang terbingung dalam hidup Tak kerti jalan matlamat ke Allah Dan tenggelam dalam kelalaian Dan tenggelam dalam maksiat Bila bila dia dikuasai unsur nafsaniyah syaitaniah ya, Dan unsur syahwaniyah dengan sebab apa dia terpengaruh dengan unsur syaitan nafsu syahwat dengan sebab hati dia tidak sejahtera hati jawab dia ya dan bila hati sejahtera bila hati sejahtera dia ada khawatir malaki dan dia dapat khawatir malaki bila kalbi dia bersih dengan tembakan zikir nur zikir pun makan tuan akan bu pun buka seperingkat demi seperingkat wallah ala. bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah sayyidina wa maulana muhammadin Alhamdulillah Subhanallahu Todoh buah ni. Tabji. Buang dah buah ni. Ada orang bagi. Allah Karim. Yeah.